muskat ya. Kena uli gitu dulu. Sekarang lepas ni kita akan basuh tepung untuk buangkan kanji getah dia. Okey. Ini proses pertama. Ini proses saya menguli tepung gandum untuk membuat halwa muskat ya. Kena uli gitu dulu. Sekarang lepas ni kita akan basuh tepung untuk buangkan kanji getah dia. Okey. Dan sekarang saya tunjuk yang tepung yang telah diuli tadi, kita masuk dalam satu periuk penuh air. Dan inilah nama proses basuh tepung. Inilah sampai dia dia tinggal getah dia tu nanti. Dalam satu jam saya akan balik semula. Tetapi beginilah lah ya, dengan dia punya rhythm dia tu. Ini proses membasuh tepung untuk membuat halwa muskat secara tradisional. Basuh tepung ni ya, prosesnya lambat, kena sabar, kena buat dengan halus, tidak air mecik keluar. Tepung tadi gini rupa dia, tapi kita kena itu dia ya. Sekarang kita gunakan Chef Syahril Anja, dia sedang basuh tepung. Seronok. Seronok, okey. Ya, sampai kembang jari tu sekarang. Ya, okey. Nanti saya sampai tinggal getah dia, dan getah dia kita akan buang. Dan tu dia ya, getah yang kita daripada 1 kilo tadi ya. 1 kilo tepung, dan kita dah basuh tepung tu, dan itu air mendapan dia. Dan air ni saya akan tinggal semalaman. Biar dia mendap, dan besok saya akan buang air tu, dan saya tahu akan tahu air baru dan kacau lagi sehingga selama 4 hari sehingga air itu jernih ya. Sekarang saya nak timbang berapa beratkah getah daripada 1 kilo tepung ya, yang di anda semua tahu. Ini 1 kilo tepung tadi. Daripada 1 kilo tepung 400 lebih gram ialah getah. So those who wants to go gluten free, know what you're eating ya. Yeah, from 1 kilo, this is the gluten that's in it that has to be removed. Anja tak boleh tengok. Oh, tak boleh. Dan sekarang saya dah tapis tadi air yang basuh tepung tu, getah dah buang, dan saya akan biar dia semalaman mendap. Esok pagi saya akan buang air yang kotor, tinggalkan mendapan dia, dan saya tambah air mineral yang baru. Kena air tapis ya, tak boleh air paip. Saya baru buang air yang dah dimendap, air semalaman, dan ini air kedua. Dan sekarang saya nak masukkan air filter yang baru. Air ni ya, taut dalam 3. Okey. Taulkan yang mendapan di bawah tu supaya dia bercampur. Nampak ni tadi kan? Semua dia bercampur dengan air tadi. Kita kacau rata-rata dan kita biar dia ada benda masuk pula ni. Kita biar dia mendap sampai besok pagi, dan saya akan tukar. Jadi besok hari ketiga. Hari keempat baru saya kacau harissa saya. So now you're going to use, cook whatever is left behind. So kena buang air perlahan-lahan. So the periuk ni kita tinggal kat tepi basin ni, senang. Okay, now you leave that. We're going to use all that. So this is very clean, nampak? Yo, yeah, there's nothing, there's no hitam. Even the water tinggal sikit pun dia tak bau. Gula batu campur dengan gula pasir.
gula batu campur dengan gula pasir. Yeah, it's 1:2 One ratio. Two. Dua gula pasir, 1 gula batu. And then what about the water? Water is you have the ghee. So I for everyone is 1 tin. So that means there's 3 there. Mm-hmm. Plus an added extra 4. Extra. So I reduced it a little bit. That was that level. Mm-hmm. As well, kan? So I reduced it a little bit only because we want it nice. We don't want it to take, but that's nice. Mm-hmm. Yeah, so. So then we have the rose water. Mm. And we have the saffron. Oh. So saffron is there. Valuable. Yeah. Saffron. Yeah. Banyaknya, Masya Allah. Gula batu campur ini tadi. Kita masuk ke dalam periuk. So basically this is just wheat without the gluten, right? Yeah, but still afterward is going to be still melekit. So that means there's still gluten. There's still gluten somewhere. Eh? We threw from 1 kilo of flour, we threw away 420 grams of always wanted to know kan how to make it. Tak ramai orang buat dah sekarang. Cik Lok, the one who taught me, my maid cook, when they called me, "Hey, how come yours is nice?" I said, "You taught me." She said, "No, but why mine not jadi?" And then she was old already by right then. So ini tadi. So tadi air gula tu ya, kita masukkan air gula dan mendapkan tepung tadi ke dalam periuk. Agak periuk ni besar. It's not going to extend kan? Tak. So dia akan jadi likat lah. Likat. This is going to take at least 2 hours I think. But sikit tak tahu lah. Saya pun tak. Saya tersalah kira sebenarnya. Selalu saya buat 2 kilo tepung. Tapi kali ni saya tahu 1 kilo. Just to try ya. Okay. So kita api ya. Dan nanti dia akan slowly dia akan berkanji. So dia kena sabar. Bila dia dah pekat kan, baru kita masukkan minyak ghee. Hmm, okay. Yeah. Tenang, kan? Wow. So kita kena dia betul-betul masak, baru kita boleh tahu minyak ghee. So this is the sinal. Now dia dah mula kan? Dia mula berketul-ketul. Don't worry, dia tak ketul. Bila kita tak minyak, nanti dia akan macam kita buat kanji lah. You know, I really want to share this recipe because tak ada orang nak buat. Anak-anak pun, even the istana punya Johor pun, nanti tak ada orang buat sana dah. Baiklah, saya dapat ilmu. See, because you basuh tepung, ni lawa. Dia tak ada lawa. Ha, tengok ni, lawa. Ha, dia dah mula tu. Nampak? Dia begini. So, lalu masukkan. Kita basuh tepung. Bukan macam sepau orang ambil tepung tu kacau dengan air tapis. That's not. You have to uli, basuh, tukar air 3 hari. It's like kacau dodol but more tedious. Oh yeah, I want to buy that dodol punya kacau lah. That kuali besar tu dengan apa dah kacau tu. Masa President of Turkey datang, so the one asked me,
So you make the Turkish delight, you call it halva muscat, yes. Oh, it is actually Turkish delight. Yeah, it is Turkish delight. And then she asked me, so do it the traditional way. So I said, what do you mean? You wash the flour? I said, yeah. I said, and then you leave it for how many days? You change the water? Yeah. They said, not everybody does it now like that, because they do it, that's why you cannot get that crystal clear, like very crystal. See, now dia makin pekat. Anja, mari sini awak kacau. Tangan perempuan tak kuat dah. Kuit, kuit bawah, kuit bawah. Ni kena kuit. Pakai gelap. Takut dia mencik. Okay, try, try. Koyak tepi semua saya ni. Koyak tengah semua dia tak nak bergerak, ya. Mana senang lah pakai. Yang ni senang ke pakai tu senang? Yang ni senang. Okay. Sampai air putih tu jadi kanji saja, Farah. Dan minyak ghee QBB saja. Tak ada pakai brand lain, ya. promoting the QBB. Dia sama, susu cair masih use Ideal. Ideal or Carnation, doesn't matter. No, as long as dia orang sekarang jangan pakai creamer tu. It's not. Awak tak korek. Seorang tekan pinggang periuk, eh. Ini. Okey. Pegang dua belah. Anjir sebelah. Pegang dua belah. Okey. Kan bila dia dah begini, baru kita masuk minyak ghee. Kampung pun tak kerti buat ni lah. Ya, orang kampung pun ada muskat. Muskat orang tak buat dah. Tak buat dah. Anja, ni semua kena korek. Ni saya tunjuk awak cara. Ketah. Rasa kena tukar periuk besar semalam. Kan ambil periuk ni kat ini. Periuk yang bukan tak boleh, yang di bawah semalam yang rebus. Ada periuk besar tak? Tak boleh. See, it's too small. So I'm going to change the okay? So tidak dia akan I don't think boleh tak? Boleh. Come. Angkat tuan dalam. Bismillahirrahmanirrahim. It is precious. Okay. Come on, Mak Sado. Dah bau dah keluar.
Dah lagu? Dah, dah, dah angkat. Sini, kena. Ini tak apa lagi ni, ha. Nanti kena kacau. Nak bagi dia campur sekali. Nanti sekejap lagi, minyak ni akan masuk ke dalam tu. Dalam tepung. Dan bila dia jadi tu, minyak tu keluar balik. Oh. Oh, okay. Yes, yes. Yeah, it will absorb in the... Kata kawan yang tinggi tu yang masak air ke pun ayam-ayam semalam. Ni tak telefon bawah. Jadi tinggi. Telefon bawah yang semalam kan, awak tahu kan? Awak belakang sikit ni api awak. Awak tak duduk tengah. Belakang sikit. Ha. But as you can see, it's going to be clear. Gula batu is what? 2 to 1. 2 is 2 1. 2, gula kasar. Ah, ni boleh, boleh, boleh. Ini panggil tukang masak bawah ni. Use. Okay, tukar. Ini kekoma yang dah saya campur dengan air mawar ya. Ini last sekali kita akan tahu. Nah, tadi kacang tadi tunjuk kat yang ni. Ini kacang badam yang sudah kita goreng. Kita tahu lah juga. Jam lagi boleh banyak yang kecil lagi. Minyak dia masuk dari dalam tu. Sekarang kita dah tahu kukuma kita tadi, kita dah tahu kacang. Sekejap lagi ni insya-Allah. Ini dia halua muskat. Tengok tukang kacau ni, Mak Sado ni. Sado tu. Yang ini Kak Yani pada hari ni, ha. Cuma nak belajar buat halua muskat. Kursus dia 5 hari ya Kak Yani. Hari pertama uli tepung, kedua, ketiga, keempat basuh tepung, tukar air, hari kelima baru boleh kacau. Jangan sentuh. Jangan sentuh. Periuk tu tak boleh sentuh. Eh, kacau, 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 jangan berhenti telefon tu. Lihat kan? Itu hari kena periuk panas. Hari ni kena minyak panas pula. Ha, habis dah melecoh tangan. Nampak tu minyak-minyak ada tu. Ha, letik-letik lah. Belum tahu apa. Dia not ready lah. Dia jatuh itu. Dia kena liut. Ini lembik. Dia berpatah. Ni boleh patah kan? Dia tak boleh patah. Oops. Hey. Yang pegang tak apa? Tangkap, pergi pada saya. Okay, lagi satu. Dah, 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 dah. Jangan tutup ni. Jangan tutup.
Lagi? Siapa? How? For 1 kilo dapat banyak lah. Tadi mana yang kurang sikit? Yang kedua ni tak? Ni. Cabut gitu tadi. Ada minyak yang lebih tu kita tak ambil ke? Dah. Minyak tu pun I'm going to scrape something. So whatever minyak that is left, you just leave it inside. Yeah. Suppose it, that keeps it long, kan? The oil will still surface. So I ano lagi belum? You see the biji pelaga tadi? The black one? Pelaga punya biji? Dah bungkus tadi dah?